Eh, kenapa I turun ni hari eh? I punya joints rasa tak sakit eh? Ya ke? Haa. Eh, hati-hati anu why? Sekejap, I pergi ambil sekejap eh ubat ni eh. Okay. Kita tunggu sini eh. Alright. I tunjuk you why eh. Haa, ni. Juice sweet darah collagen. Dia ada collagen. Eh, serious you know. You want to try not? You know the joints, you know when we are old right? The joints selalu macam bila pagi-pagi very tight kan? When you eat this kan, totally tak tight. Tengok I jalan. Champion. Okay, saya, orang nak dekat mana ni? Orang sampai bawa. Nanti pergi gym orang nak basuh. Dia tak. Sebab dia bau wangi. Wangi ke? Haa. Bau wangi. Eh, wangi saya ni? Ya, sebab tu. Orang nak bawa pergi gym nanti. Nak cebok biar itu. Siapa nak cium kan? Haa, ni. Haa, tu. Bagus habis? Tu. Habis dia foam, dia jenis foam. Jadi dia berangin-berangin. Tapi tadi orang try makan majun dia. Yang getil-getil tu kan. Hmm. So, I don't know whether nak telan ke nak gigit. Because so, takut stuck dekat tengah sini. So, I end up biting it. Dia tak pahit. Dia ada sikit but it's not. Ini actually for collagen. But then kan. Collagen actually for moist kan. But actually it helps in my joints. Kita kan bila dah in this age kan, dia punya joints macam a bit stiff right in the morning. Bila orang turun tangga nak pergi kerja. Wah, this one very sprightly ya. Orang-orang akan cakap sama Jo tu. Jadi orang makan tu kan. So, tubik dia orang sakit kan. I feel a bit better lah. Macam dia punya sakit kurang. I don't know whether it's because of that, but yeah, I feel that way lah. Then tadi orang try using the coffee scan. Best tak? Yes, because dia apa tau, dia meresap tau, dia tak macam yes, kan? It doesn't leave your skin macam very oily. Yeah, it immediately meresap. So, macam senang lah. And then dia punya, bila dia meresap, dia tak feel macam dry tau. Dia rasa macam, muka kita macam ada bedak gitu. Kan? Baik. Inilah produk-produk yang kita dapat from them. Thank you.